Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to channel saya. Selamat pagi dan good morning. So welcome to channel. So untuk review pagi ini kita akan tengok apa chart ni bereaksi dengan kita review malam tadi. Macam dekat malam tadi ialah kita dah break pattern dan dah menuju target lah. So hari ni kita nak tengok adakah price itu akan dapat hit target. So sebelum itu let's go, kita pergi ke coin market cap. So untuk coin market cap kita akan review macam biasa. Kita akan review total dulu, total market cap. So total market cap kita akan tengok adalah 1.4 trillion. So Zul lupa semalam 1.5 ke 1.5 ataupun 1.3. Kalau 1.5 ini kita ada drop lagi, kalau 1.3 kita meningkat sikit lah. So apa yang Zul perasan dekat sini lah, volume sebenarnya bawah pada 200 dekat 180 aja. And then pagi ni dia buka and then 221 bilion. Meaning banyak transaksi yang berlaku lah. So apa efek bila transaksi banyak berlaku tu? Kita tengok kat BTC tu ni 45%. So expected lah volume yang banyak tu akan kembalikan ke BTC lah. Orang lebih ke turunmisi. Meaning ramai orang beli BTC lah sebab harga murah kan BTC. So itulah expected. And then tengok BTC coin dropping. Kita tengok harga ni ialah harga yang 34 sama lebih kurang malam. Tapi apa yang nak tunjuk adalah kat sini lah. Untuk BTC 24 hours dah hampir dalam 8.7%. Mostly dalam satu minggu lepas dropping untuk 24% lah. Macam tengok harga lebih 42%, 42k turun ke 34k. So ni lah total dalam 24%. And then Ethereum pun untuk 24 hours 10%, untuk 7 day minggu 40%, untuk Cardano 10% untuk daily. And then untuk weekly 38%, Dogecoin 11% untuk 24, and then 7 day 37. And then kita Binance lah, Binance yang paling banyak lah tu nampak kat sini, which is bukan ni daily 14%. Tapi untuk tempoh satu minggu lepas Binance dengan XRP lah jatuh paling banyak. Binance jatuh 50% daripada almost dalam 700 sampai 260%. Itulah banyak lah, 50% jatuh. So very good lah kalau sama nak masuk price ni 260%, $260. Di RSP pun tengoklah banyak drop. Macam dekat RSP keep dropping bila BTC jatuh, dan RSP gagal untuk buat regain kembali sebelum net jatuh lah. So mostly kalau jatuh lagi BTC untuk dalam tempoh minggu ni, kita tengoklah mostly price semua ni akan lagi drop bawah lah. So great opportunity lah untuk buy, untuk collection. So you expect kalau kita buy dalam waktu ni memang akan kita expect portfolio kita dalam negatif. Tapi apa yang tu cakap adalah sebelum tu ni kita punya asset lah, asset bertambah itu lebih penting. Dan give time be 1 year kita akan dapat regain balik punya profit lah. So let's go untuk charting. Sebelum charting tu ada nak share sikit lipatan untuk BTC dominant. Sebab tu nampak satu yang menarik. So kita pergi weekly candle. So weekly candle kalau kita tengok kat sini almost dalam 1 jam 1 jam setengah lagi untuk weekly to close. So ada something yang menarik. Alright, untuk chart ni akan zoom out dulu. Okey, akan zoom in balik. Alright, so kita tengok chart weekly ni sebenarnya dia ada satu minggu lepas merah, minggu ni hijau. So mostly dalam 1 jam setengah lagi. Kalau candle ni close kat atas ni, ini kita akan tengok confirmation bahawa dominant BC akan meningkat lah. So meningkat tu ke mana? Kita ada resistance macam tu, draw daripada sini ke sini. So ada resistance lah, minor resistance dan second resistance. So probably akan hit resistance ni ataupun resistance ni, kita tengok lah. Jadi kat mana kat mana price tu, dekat mana persen tu. Almost kalau kat first resistance dekat 54%, kalau kat atas ni almost 60%. So apa tu tengok kemungkinan besar sampai kat sini lah 54%. Tu bila 54%, apa charting ini beritahu kita bahawanya kita dalam ni lah mainly market lebih fokus akan ke BTC, meaning altcoin lain akan drop banyak lah. So kita tengok lah untuk dropping kali ni altcoin mana yang survive. So kita akan tengok lah mana-mana altcoin yang lemah. Contoh tengok Dogecoin dah daripada 0 dropping lah ke nombor 3. Sekarang kalau jatuh lagi mungkin 0.0 berapa, nanti kita tengok kat chart. Jadi untuk macam Ethereum, BNB pun semua mainly semua jatuh lah. Tapi kalau kita tengok Cardano agak defensif untuk Cardano, sebab bila dia drop dia naik, and then drop dia naik. So dia ada sedikit recover sebelum dia ada drop lagi lah. Sebab tu kita tengok ada still dalam 1.3 yang dia punya tinggi 2 point at least, tapi mainnya still jatuh lah.
So inilah masa terbaik untuk kita beli BTC. So bila meningkat dominan, so mainly market akan tumpu pada BTC. So bila BTC meningkat, apa yang akan expectkan akan berlaku dekat BTC ialah price akan dropping lah. Sebab tu bila BTC jatuh, so harga dia murah, so mainly ramai buyer akan step in untuk buy. So itulah menyebabkan dominan akan naik. So dekat dominan pun dah bagi hint bahawanya BTC akan jatuh. Tempat BTC jatuh and then kemudian ada buyer. So itulah nampak dia punya link dia punya chart tu dan information yang kita akan dapat lah. So kita be ready lah. So macam dulu cakap, kita pun dah pattern kita pun dah di break. So mostly macam dulu cakap, kita ada lagi dalam almost berapa K untuk dropping. Almost ada 8K untuk dropping. So macam cakap, kalau dropping lagi meaning akan ramai buyer beli. Bila buyer beli dekat BTC dominan, kita dah nampak maknanya dah tanda-tanda untuk meningkat. So nampak link, walaupun BTC belum berlaku, tapi dekat chart dominan dah beritahu bahawa BTC dominan akan meningkat. Bila dominan meningkat meaning sesuatu akan berlaku kat BTC lah untuk melengkapkan data dekat weekly punya dominan. So let's go untuk BTC. So ada something to nak share. Right, so yang ni tu akan drop bukan dulu. Okay, so untuk BTC, apa yang tu nak tengok adalah ada something tu akan tunjuk lah. So kat, macam kita tahu pagi tadi, semalam kita dah pun break pattern tu. Sekarang adalah masa untuk price untuk bounce balik lah, meaning retest untuk pattern, kemudian baru dropping. So kat mana dia nak retest, so kita boleh target Fibonacci. So kita akan nampak ini swing higher low to swing low. Alright, so kita akan dapat kita punya resistance dekat ni lah. So apa yang Zul expect akan berlaku ialah price akan datang ke minor resistance tu, kemudian barulah akan berlaku dropping yang untuk sampai target lah. Untuk sampai target kita ke price target almost dalam 25K. Right, so technical problem sikit. Okay. Alright, so kita tengok sini probably price akan ni lah, price dropping from dari sekarang ini ke naik sikit ke resistance, kemudian barulah kita akan tengok mungkin kalau price daya break resistance ni, so mainly kemungkinan besar breaking lagi buat fall breaking lah, meaning dia bagi kita fall result lah untuk pattern punya target. So tapi mostly apa Zul yakin dia akan pergi ke resistance, kemudian baru kita akan tengok another drop lah. Macam tu dekat data dekat dominan pun dah menunjukkan dia akan naik. So apa yang menyebabkan dia naik sebab harga Bitcoin turun dan ramai orang beli, itu dah sebab dominan naik. So expected akan berlaku, mungkin akan test dalam ini 4 jam. So kita untuk untuk hari ni kita ada 6 candle. So tengoklah 6 candle tu macam mana bereaksi dia. So kita tengok adakah dapat ni rejection daripada mana resistance. So untuk BTC. Dan untuk Ethereum BNB, untuk Ethereum pun sama skrip dia. So dia akan draw beberapa ni lah, dia akan draw untuk Fibonacci. So dia ada ni, so mungkin tak nampak, so dia akan boleh zoom sikit. Alright, untuk ni ada dua, sama ada kita boleh ambil yang pada ini. Alright, so kalau kat sini kita tengok lah dia punya resistance tu almost dekat kita punya trend line punya head shoulder trend line yang Zul ada draw sebelum ni. So kita tengok dia punya resistance dekat sini, so very link dengan kita punya resistance. So most probably dia akan hit time itulah. Kita tengok. Alright, so kita akan tengok probably dia akan hit kita punya resistance lah, yang minor resistance. Kemudian baru dia bounce bawah dah sampai kita price target. So apa yang dekat sini kita ada minor resistance, kita ada trend line lah yang Zul draw sebelum ni. Dan kita tengok macam mana dia respect trend line ni, kemudian dia break trend line ni. So mostly kalau selalunya bila break dia akan buat retest dulu lah. So kalau sebagai trader ini macam untuk trade, inilah Zul akan tengok dia bila dah break dan tu tunggu untuk dia retest. So bila retest lah kat sini selalunya Zul akan masuk sell. And then stop loss kat atas ni, kemudian kita ni lah price target lah almost. Kalau nak save, kita price target adalah dekat below ni je. Tapi kalau sampai below ni, kalau ataupun kita boleh head seperti ni lah, selalunya akan drop ke bawah lah. So most really kalau dia retest balik, lower ni confirm sampai lah. So kat itu kalau untuk trade lah selalu. Tapi Zul pun kurangan masa, maknanya Zul pun bekerja, so tak mampu nak tengok chart selalu. So Zul tengok dalam 4 hour lah. So mainly pagi dan malam.
So yang ni selalunya bila kita tengok price akan naik ke resistance ni, kemungkinan besar dia akan reject ke bawah lah. Tu untuk Ethereum. Lebih kurang sama je strip dia untuk BTC. Sebab tu cakap chart sekarang untuk Tizen masa bear ni, ini mostly chart akan ni lah, tiru apa yang berlaku dekat BTC. So dekat BNB pun sama juga script dia. Kita dah break, so kita akan ambil sini. Alright, tu akan zoom. So ni semua boleh nampak lah. Alright, so kita ada descending pattern, macam juga descending itu pun bearish pattern, dan kita pun dah break. So sekarang price pun nak cuba untuk ni lah, untuk retest balik kita punya pattern sebelum buat ni lah, buat dropping. So macam mencari confirmation lah, confirmation. So ini adalah alright. So kita ada dua tarik Fibonacci daripada yang ini swing high to swing low. So kita dapat satu minor resistance, dan mana resistance also yang tu juga link dengan kita punya kedudukan bawah pattern lah. So garisan ni, so mostly price akan datang balik retest kat sini. So macam tu cakap, kalau untuk trader tapi Zul tak trade leverage ke apa, sebab Zul tak mempunyai ruang yang banyak lah untuk monitor market untuk trade. Zul lebih suka duduk dekat depan PC lah, betul tak tinggalkan PC. So kat ini apa yang Zul expect tu, price akan hit resistance, and then kemudian baru bounce ke bawah lah dia sampai kita punya target. So tapi kalau kena beringat, kalau sekiranya price break resistance ni, so kita akan nampak lah ini fall breakout, kemudian kita price tu akan naik ke atas lah. Itu meaning kalau itu meaning bullish, bull kuat, so meaning kita akan tengok price tu akan meningkat ke atas lah, sampai ke atas ni. Sebab apa? Sekarang ialah strong bear, dan bila keadaan tengah strong bear, kemudian kita tengok bull dapat lepas resistance tu, meaning bull regain power lah. So meaning kita boleh tengok lah harga akan naik lah. So semalam ada yang bertanya pasal doji. So ini adalah satu contoh. Ini lebih kurang doji pattern. So meaning tanda merah. Dan kalau ini break close atas ni, meaning confirmation bahawa price ni akan naik atas. Tapi price naik atas tinggi mana, itu tak pasti, bergantung. Tapi kita macam tu cakap, ini adalah confirmation punya price akan naik atas. So price naik sampai mana, kita punya target adalah sampai dekat resistance. So kalau price break ke atas resistance, meaning katakan bull pattern, meaning bearish, bullish regain power lah. Tapi most likely inilah normal untuk price regain test balik pattern ataupun minus pattern, dan baru dropping lah. So dua tak ini, inilah lebih kuat kepada bearish lah. Ini confirmation bahawa price ni akan naik balik kat sini. So untuk trade memang Zul akan buat sell limit kat sini, dan stop loss kat atas ni. Zul akan tengok lah price akan jatuh ke bawah. So itu selalunya strategi yang Zul akan buat. Tapi Zul tak masuk trade, Zul tak pun sell limit. Sebab Zul tak dapat monitor chart untuk dalam kerap lah. Sebab Zul untuk ni, sebab Zul membuat awal untuk pagi ni, sebab Zul kena masuk awal ini. And then buat malam ni Zul akan release awal lah, sebab Zul kerja pagi. And then untuk ADA pun lebih kurang sama. ADA pun script yang sama. So kat ini kita ada resistance dekat sini. So kita tengok lah untuk ADA pun dah test resistance. Ada dia resistance tu, sebab tu dia cakap ADA ni kuat dia punya charting dia. Bila BTC jatuh, and then dia akan regain balik lah. So macam tengok macam mana kat sini dia jatuh dan dia regain balik almost dalam 50%. Kemudian BTC jatuh, kemudian dia stabil, and then dia tak dapat nak regain, dan kena ada chart pattern, dan dia drop. So sekarang nampak sebelum BTC net jatuh, dia dah regain dulu. Kemudian higher sikit, kemudian boleh jatuh tu, dia tak jatuh banyak lah, at least mungkin jatuh sikit je. Tak macam chart macam SRP, dia akan jatuh banyak lah sebab lambat regain. So siapa nak beli ADA, very good lah. Ini pun lebih kurang dalam almost Zul punya price entry. Zul punya entry tu $1.1. So bawah ni, so kalau price jatuh bawah ni, meaning Zul punya ADA profit dah negatif lah, start negatif. So far Zul punya ADA, Zul punya SRP, Zul punya Doge, Zul punya BNB still positif profit lah. Apa yang menyebabkan Zul negatif sekarang profit adalah sebabkan BTC. Sebab juga BTC tu banyak, and then bila BTC drop, so yang lain ni hanya dapat support, and then bila altcoin pun dah drop, tu tak dapat lah, dia tak dapat nak balance kan dropping altcoin dengan BTC. So mostly Zul punya portfolio dah sekarang dia negatif lah, almost dalam 20%. Tapi 20% pun Zul macam juga, Zul dah increase kan Zul punya asset at least 25% daripada sebelum dropping. So link lah punya Zul asset, bila asset meningkat,
So dropping dia punya profit tu akan lebih besar lah dia punya negatif sebab asset Zul meningkat. Tapi yang penting yang tengok lah Zul ni lah untuk Zul apa yang penting asset Zul meningkat untuk time bearish lah. So give 1 year, so kita akan tengok lah significant profit yang Zul akan dapat. Ini lebih Zul akan dapat profit yang lebih lah. So Zul rasa Zul rasa tadi Zul mention Dogecoin tu, Dogecoin kat mana dia akan jatuh sekiranya sekiranya BTC jatuh lagi. So kita tengok dalam support masih resistance. So tengoklah pembeli kalau jauh mungkin dalam bawah ni lah, dalam 20 sen ataupun dalam 15 to 16 sen. So macam tu cakap, so beli dulu kat harga 5 sen. So masih profit, so masih jauh dalam untuk touch tu punya negatif profit untuk Dogecoin. So kalau jatuh lagi bawah ni, probably Zul akan tambah lagi untuk Dogecoin. Kalau at least kalau dia jatuh ke Zul punya entry point lah. Entry point tu dekat 5 sen. Lama maknanya Zul entry almost kat korang ni 5 sen, 7 sen. So kalau jatuh lagi mungkin tak itu banyak sebab kita ada kuat support kat sini. So mostly akan jatuh dalam 15 sen lah. So kalau siapa nak beli Dogecoin tu, probably inilah the best time lah untuk 15 sen ni. Kalau untuk 30 sen agak risky lah, tapi kalau sampai bawah ni boleh beli lah. And then kita tengoklah macam mana untuk pegang. So Dogecoin pun tu tak pegang banyak, at least dalam tu punya portfolio at least dalam 1% aja. So tu ada a couple thousand untuk Dogecoin punya coin. So tu rasa itu je untuk pagi ni. So apa yang kita nak tengok lah untuk hari ni ialah macam mana price tu retest balik ke minor resistance, kemudian kita nak tengok price tu jatuh ke bawah lah. So expected apa yang kita tengok akan berlaku hari ni, itulah yang Zul akan fokus untuk chart lah, tengok macam mana reaksi price. Alright, so Zul rasa itu je untuk pagi ni. Hopefully dapat membantu review pagi ni untuk satu hari. So most solid, agak solid data kita dapat untuk hari ni, dan kita akan dapat as Zul rasa 80% price akan follow apa yang Zul review lah, macam mana Zul review. So guys, please like, please subscribe, and please tekan button bell dan share ke banyak kawan yang seboleh lah. Ini dapat membantu Zul untuk capai 1k subscriber Zul. And then okay guys, thank you for watching. Assalamualaikum. Everybody get your fucking hands up.